Hai, sama dengan aku hari ini kita makan-makan aiskrim. Buka. Lama, dah cair lah. Cair. Lama, cabut. Cair lah. Ni pasal vanilla, lemon vanilla. Ni pasal tu rainbow, pelangi, preserve, pelangi. Ni kri. Pelepok. Kain. Ini ada jeli. Jeli. Rasa macam anggur gitu. Ni teh boba. Teh boba. Teh boba.
Emang rasa dia macam premium. Cukup batang. Terima kasih kerana menonton. Like, share, subscribe. Jumpa next video.